Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi. Berjumpa lagi kita di channel Super Analisis Rahir Maryam. Ini channel paling simpel, Pak. Tidak ada teks apa semua, tidak ada. Spontan saja. Berkontekskan sejarah, fakta-fakta. Tapi yang penting isi dia. Itu sebab kamu mesti mau subscribe ini channel. Ya, mesti mau subscribe untuk mendukung kebenaran. Nah, isu yang nomor 2 ini yang pagi ini adalah tentang kedudukan KDMR, Kadasan Dusun Murut Rungus. Kedudukan KDMR dalam landscape politik Sabah khasnya dan Malaysia umumnya. Nah, maka berjanjilah si jenius Jeffrey Kitingan bahwa tujuan penubuhan STAR dan kedudukan STAR dalam Pakatan Perikatan Nasional adalah untuk mendaulatkan kedudukan KDM. Begitu jugalah dengan pemimpin-pemimpin PBS, pemimpin-pemimpin PBRS, serta parti-parti lain termasuk calon-calon bebas. Kononnya mau mengangkat kedudukan KDM. Tapi bolehkah kira-kira orang bikin itu macam? Dengan pembagian kursi, dengan peranan orang yang kecil dalam Perikatan Nasional yang besar, bolehkah kira-kira? Nah, tuan-tuan, untuk mengetahui isu ini, mari kita kupas dari sejarah dulu. Kita mesti ingat tuan-tuan dan puan-puan, ya. Platform pertama KDM dalam politik Malaysia adalah UPKO. Di zaman merdeka dulu. UPKO ditubuhkan sebelum Suruhanjaya Kobold untuk mengcounter kewujudan USNO. USNO mewakili pihak Bumiputra Islam, sedangkan UPKO untuk mewakili pihak Bumiputra bukan Islam. Rata-ratanya lah SCA untuk mewakili kaum Cina di Sabah pada waktu itu. Jadi penubuhan UPKO pada waktu itu tidak ada sentimen, ya, tidak ada sentimen sebab waktu itu UPKO ditubuhkan hanya sebagai platform politik untuk persediaan kemerdekaan negeri Sabah. Malah UPKO bekerja sama dengan USNO dalam banyak aspek. Jadi tidak ada sentimen sewaktu penubuhan UPKO. Tapi diam-diam dalam tidak ada sentimen itu, pihak yang satu lagi, tahu-tahu sendirilah, sorry to say, pihak Malaya tidak mau melihat keutuhan, tidak mau melihat KDM menjadi besar dalam aliran politik negara. Jadi apa yang berlaku? UPKO jadi KO. UPKO dihancurkan dengan penubuhan sebuah parti baru yaitu Parti Berjaya. Nah, setelah tertubuhnya Parti Berjaya, peranan UPKO slow hilang. Slow hilang. Lagipun UPKO tidak ada grassroots karena seperti yang saya katakan tadi, penubuhan UPKO tidak ada sentimen. Maka parti kedua, parti harapan terbesar masyarakat community KDM adalah PBS, Parti Bersatu Sabah. Penubuhan PBS di hujung tahun 1984 bermula dengan sentimen. Komuniti Kadasan Dusun merasa terpinggir dalam Parti Berjaya, walaupun Parti Berjaya sebenarnya mewakili KDM. Pihak yang satu lagi adalah Parti USNO yang menjadi pembangkang besar di Sabah pada waktu itu, yang kita tahu memang mewakili masyarakat Islam. Tapi dalam Berjaya sendiri, Datuk Haris Saleh memencilkan KDM, ya. Begitu naik Datuk Seri Joseph Pairing Kitingan pada waktu itu, Haris melihat Datuk Seri Joseph Pairing Kitingan sebagai ancaman. Maka terjadilah tragedi penarikan daerah Tambunan. Ya, taraf Majlis Daerah Tambunan ditarik. Maka Datuk Pairing bertanding sebagai calon bebas melawan James Ongkile, satu lagi adik James Ongkile di Tambunan. Selepas menang tertubuh PBS tahun 85. Kecil-kecil cili api, orang bilang PBS tidak siapa yang tahu, tiba-tiba menang. Kita menang dengan 26 kursi, USNO 16, Berjaya 6. Nah, setelah itu orang melihat sentimen yang ada dalam diri masyarakat Kadasan Dusun pada waktu itu telah menguatkan PBS sekuat-kuatnya. Kita menang 3 pilihan raya berturut-turut. Walaupun kita dihantam, diapakan semua, tapi sentimen yang kuat di kalangan KDM membuatkan PBS menjadi wadah yang cukup kuat. Tetapi terjadi tragedi sekali lagi. Macam biasa, Malaya dengan konco-konconya elit politik Pantai Barat Sabah yang terdiri daripada pihak-pihak tertentu, paham-paham sendirilah, sekali lagi menjalankan gerakan memusnahkan PBS. Nah, merasa terpinggir,
PBS tiba-tiba membuat satu keputusan yang agak drastik, memihak kepada semangat 46. Dia memihak sama semangat 46, si Tengku Razali, sampai PBS waktu itu yang diperuntukkan 14 kursi dalam pilihan raya parlemen pada tahun itu dianggap pengkhianat oleh pihak Barisan Nasional, karena PBS sebenarnya sudah sempat masuk BN pada waktu itu, tapi dia keluar, dia masuk semangat 46. Tapi PBS dia keluar bukan suka-suka, sebab PBS merasa community kerajaan dusun betul-betul dipinggirkan, dimarginalize ya dalam politik nasional. Itu sebab dia keluar. Jadi lepas dia keluar, PBS menjadi pembangkang di peringkat persekutuan, tetapi kerajaan negeri di Sabah, PBS masih kuat. Tapi dia tidak dapat memainkan peranannya. Jadi last pilihan raya terakhir dia menang 25, BN menang 23, lepas lantik 6, si Lajin pergi lompat sama si Robin Balang, habis. Kerajaan PBS jatuh. Maka dari situlah masyarakat KDM terumbang-ambing tanpa hala tuju. Si Jeffrey sendirilah antara perusak pada masa itu, kalau tuan-tuan dan puan-puan tidak lupa. Jadi selepas beberapa pilihan raya, wujud parti-parti baru, UPKO, PBDS yang diterajui oleh Tan Sri Bernard Dompok, PBRS, macam-macam parti, termasuk parti Akar lah, apa yang Semakoding punya. Jadi ini sebenarnya menyenangkan hati pihak Melaya sama Bumi Putra Islam di Sabah, karena mereka tidak mau melihat KDM bersatu. Pemecahan parti-parti politik yang banyak membuat mereka happy. Sebab apa? Tidak ada satu suara besar. Ujung-ujung PBS pun masuk balik PGBN. Ini disebabkan apa? Pasal si Jeffrey punya plan lah. Ingat gak masa si Musa Aman marah sama si Jeffrey? Tidak malu gak kita? Seorang pemimpin KDM di Dewan Undangan Negeri diherdik sebegitu rupa. Jadi kamu percaya lagi Parti Star, PBS boleh memainkan peranan untuk menaikkan martabat, menaikkan kebajikan masyarakat KDM? Percaya lagi kamu? Tidak. Berbeza dengan Parti Warisan. Parti Warisan, walaupun pemimpinnya bukan KDM, tapi dia berjiwa Sabah. Coba lihat hierarki Parti Warisan. Timbalan Presiden Datuk Daryl Leiking, orang Penampang, Datuk Peter Anthony, Jenderal Simbang, semua pemimpin-pemimpin KDM. Sebab apa? Dalam warisan tidak ada isu kaum. Dalam warisan ini saja, Sabah. As long as you are Sabahan, you have the rights, and it's fair. Tidak kira kau rungus daripada Bandau kah, kau Lundaya dari Tenom kah, kau orang Kokos dari Tawau kah, kau orang Bajau dari Pulau Gaya kah, tidak kira. Dalam warisan sama rata. Jadi antara warisan yang boleh membela masyarakat Sabah, tengoklah pembagian surat-surat tanah semua, dengan parti-parti serpihan yang melukut di tepi gantang dalam Perikatan Nasional, mana yang kamu mau? Itulah kita sokong warisan. Sebab apa? Warisan dia memainkan peranan sama rata. As long as you Sabahan happy. Bumi Putra Islam happy, tengok rakan-rakan Bumi Putra bukan Islam dinaikkan kebajikannya. Begitu juga sebaliknya. Tapi dalam Perikatan Nasional sejarah membuktikan, dari zaman UPKO lagi sampai zaman PBS, semua dorong mau kasih hancur. Oke lah itu. Pergilah kita kopi-kopi. Jangan lupa subscribe ini channel.